Seterusnya, saksi ke-9 perbicaraan 1MDB Datuk Shahrol Azral Ibrahim Halmi hari ini tidak setuju beliau merupakan ketua pegawai eksekutif yang tidak kompeten dan hanya tahu mengambil jalan mudah menyalahkan individu lain atas kecuaian syarikat itu. Shahrol Azral berkata tanggungjawab membawa pulang dana 1MDB dari Bridge Partners International Investment Limited pada 2012 telah diserahkan kepada penasihat undang-undang 1MDB Jasmine Lu, Ketua Pegawai Kewangan Azmi Tahir dan timbalannya Terence Gay. Beliau ketika disoal Tan Sri Muhammad Syafi memberitahu projek itu dianggap sebagai government to government antara Malaysia dan Arab Saudi dan beliau langsung tiada sebab untuk tidak percaya ia merupakan sesuatu yang baik untuk negara. Muhammad Syafi kemudian mencadangkan bahawa cadangan pelaburan dalam syarikat kerjasama JV 1MDB PSI pertukaran ikuiti kepada nota murabaha pada 2010. Pertukaran kembali nota murabaha kepada ikuiti dalam PSOSL pada 2012 termasuk penjualan saham kepada Bridge Partners. Kesemua ini adalah penipuan yang direncanakan oleh Jolo. Beliau selanjutnya mencadangkan bahawa tidak mungkin Najib selaku Perdana Menteri ketika itu tahu mengenai kesemua perincian ini dan Najib sendiri telah ditipu kerana beliau telah menyerahkan kepercayaan sepenuhnya kepada pengurusan 1MDB. Shahrol Azral berkata beliau tidak boleh komen apa yang Najib tahu dan tidak tahu pada ketika itu. Najib yang juga bekas pengerusi Barisan Nasional dan Presiden UMNO ketika ini menghadapi 4 pertuduhan menggunakan kedudukannya untuk memperoleh suapan berjumlah RM2.3 bilion daripada dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram melibatkan jumlah yang sama. Perbicaraan berlangsung di hadapan Hakim Colin Lawrence Segurah.